Hai guys, okay. Ini adalah hasil daripada decoration saya untuk candlelight dinner happy anniversary. Tengok, dengan dihiasi oleh helium balloon, ada petal candle, kita ada bunga warna merah, kain glitter warna kuning, gold, kita ada frame, kita ada malam nanti kita akan pasang lagi lampu-lampu di sekitar ni, memang sangat cantik. Ini hasilnya, tengok. Dihiasi dengan bunga balloon, petal dan juga belakang-belakangkan kolam ikan, tasik yang sangat mendamaikan, dengan dihiasi oleh lilin yang sangat romantik. Okay, kalau anda nak gunakan khidmat saya untuk dekorasi selepas birthday ataupun anniversary, anda boleh hubungi saya di nombor telefon 017-9148-067. Panel decoration anda juga boleh tengok pelbagai gambar-gambar dan juga video yang terdapat dalam Facebook tersebut. Anda boleh pilih, kami akan deko ke merata tempat, hotel, ke bilik hotel, ke rumah, ke pejabat dan ke mana-mana sahaja kami akan deko. So jangan lupa, boleh lihat di Facebook saya, Balloon Decoration, ataupun anda juga boleh membawa orang tersayang untuk meraihkan anniversary ataupun birthday di Subak Restaurant. Di mana tu? Di Sungai Pencanda. Anda boleh lihat di Facebook Subak Restaurant, lihat pelbagai menu yang terdapat dalam Facebook tersebut dan juga pelbagai dekorasi yang menarik. Anda boleh tempah dan hubungi nombor telefon yang terdapat di Facebook tersebut. Okey, jumpa lagi, bye. Hai kepada teman-temanku semua di seluruh Malaysia, di seluruh negara, di Brunei, di Singapura, di Vietnam, di China, di Japan, di Hong Kong, di Paris, di London. Jangan lupa untuk anda kalau datang ke Malaysia, jangan lupa singgah ke Subak Restoran Sungai Pencala untuk raikan bersama dengan orang tersayang. Kita ada candlelight dinner untuk birthday dan juga anniversary, ya. Jangan lupa terus menonton video kami yang akan datang dan subscribe. Dan jangan lupa terus mengunjungi di Subak Restaurant sekiranya anda datang ke Kuala Lumpur. Apa tu ni?